Okay, so chapter 3 dia pendek sikit actually. Hari ni maybe kita ambil the first 3 subtopic. Pressure, pressure liquid, pressure atmospheric, pressure of gas. Okay, so kita start dengan pressure. So formula for pressure is P equals to force. Kita dah belajar force in previous chapter. Equilibrium, non-equilibrium, okay, force act upon an area. Okay, force act upon an area. Contohnya macam ni. Macam soalan bawah ni. Okay, so dia tekan kayu tu. Okay, so the force is here. This is the force. Okay, this is the, saya tak keluar. Okay, so cikgu tanda. So this is the force. Okay, so pressure dia dekat mana? Pressure over an area. So area yang dekat bahagian ni saja. Okay, so katalah ni adalah meja. Okay, this is a table. So dekat kawasan yang lain ni, contohnya cikgu buat kat tepi ni, kiri and kanan, there will be no pressure. Okay, tak ada pressure kat situ. So tak ada pressure kat situ because there's no force act upon that area. Okay, so dia kata, which physical quantity increase when greater force increase? Okay, tu shilling. Shilling is a solid. And a solid, the formula for solid pressure is F over A. If you increase the force, you increase the pressure. Okay. So, untuk this question for the first one, PF over A, PF over A, first is apply to solid. Number one. Number two, soalan dia sentiasa melibatkan, selalunya, most of the question is related to pressure and area. Okay, pressure and area. Most of the question is related to pressure and the area. Okay, so maknanya kat sini, soalan yang pertama tu, kita masuk ke soalan kedua pula. Soalan kedua sebelah dia. Okay, baik. Okay, soalan nombor dua. Okay, diagram show a tractor on a muddy ground. Okay, sama juga dia tanya kenapa tayar tractor tu besar. Okay, so tayar tractor tu besar, tujuan dia is to reduce a pressure. Okay, to reduce a pressure. Kenapa tak boleh ni? Sekejap eh. Okay. This one. Right. Again, P equals to F over A. Right. Dapat tak? F over A. Tak dapat tak? So P equals to F over A. When the tractor has a big and wide tire, maknanya area dia besar, the pressure is reduced. Okay, tu memang selalu tujuan dia lah. Okay, so baru masuk yang kira-kira. A man standing on one leg, his weight is 720, surface area is 0.02. What is the pressure? Okay, so laki tu, kaki dia kira solid lah. So the formula will be the same. P equals to F over A. Okay, so we want to find the pressure. The force is 720 Newton. Okay, tak payah tukar. If in kilo Newton, you need to change. But in Newton, tak payah change.
act upon an area. Area is 0.02 meter square. So kat sini dia pakai meter square. So again, you don't have to change. So just directly calculate. Okay. Terus darab je. Terus darab. 36,000. So dapat 36. Terus darab. Terus bahagi. Okay. So basically 36,000 Newton meter negative 2. Okay. And it's same as Pascal. Okay. Cuma cikgu nak bagi tahu sometimes dia guna unit centimeter cube. Centimeter square. Okay, example. Dia kata area dia, contoh eh. Cikgu buat 30 centimeter square. Okay. Kita nak tukar jadi meter square macam mana? Okay, ni tengok betul-betul. Because kalau macam SPM macam ni direct tak payah tukar. Tapi in case kalau kena tukar. First, kita kena ingat dulu conversion centimeter to meter. Okay, centimeter to meter. If you have 1 meter, 1 meter is equal to 100 centimeter. 100 centimeter. Okay, that is in meter centimeter. Okay, so kalau kata cikgu nak buat macam ni, 1 meter, I can also put it like this. 1 meter is equal to 1 times 10 to the power of 2 centimeter. Okay. Betul tak? That's in standard form. Okay. But that is in centimeter. Bukan centimeter square. Okay. How to change? Tengok betul-betul. It will be like this. If you want to put square here, yang kat sini kena darab 2 juga. Okay, cik padam again. Kalau kita nak buat meter square, okay, nak meter square, so sini kita nak square, sini kena darab 2. Okay, situ kena darab 2. Okay, another example, kalau cikgu nak buat contohnya volume, 1 meter, 1 times 10 to the power of 2 centimeter. Okay, tapi cikgu nak buat volume. Volume is meter times meter times meter. Okay, maknanya meter cube. Okay, this is a unit for volume. Ni area. Okay, so nak buat macam mana? Ni letak 3, sini darab 3. Okay, so if you want to change meter cube, 1 meter cube sama dengan 1 darab 10 kuasa 6 centimeter cube. Okay, so 1 meter cube and meter square, 1 kali 10 kuasa 4 centimeter square. Okay, sebab ni selalunya kalau dia guna this unit, kita ramai kena tipu. Okay, so kalau boleh salin yang tu. Okay, unit area, and this is unit of volume. So, kalau cikgu ada, okay, kalau cikgu ada, nak tukar. Meaning kalau area dia jadi 1 times 10 to the power of 4. Yes, betul. 1 times 10 to the power of 4. Betul. Maksudnya, kalau kata cikgu nak tukar, cikgu ada tadi 30 cm, cikgu nak tukar jadi meter. Kita nak buat yang ni. How to do this? How to solve this? Okay, kita 30 centimeter cube. Nak tukar jadi meter cube. Okay, so cikgu buat macam ni. Bubur unit dulu. Okay, centimeter cube kita tak nak. So kita nak slash dia. Then the centimeter cube mesti duduk bawah. Centimeter square, sorry. Centimeter square mesti duduk bawah. And siapa duduk atas? Meter square. Okay, meter square. Okay, then untuk conversion, baru salin balik. So conversion dia 1 meter square. Okay, 1 meter square is equal to
1 times 10 to the power of 4. Okey, maknanya kalau kita nak jadikan meter square, dia akan jadi 30, ni potong, bahagi 1 darab 10 kuasa 4. Okey, 1 darab 10 kuasa 4. Ha, maknanya kalau kita nak tukar, 30 bahagi jadi 3 darab 10 negatif 3 meter square. Okay, itu cara nak tukar. This one is especially for trial examination and maybe juga SPM. Kalau dia nak buat kebat, dia boleh tanya benda-benda macam ni. Okay, changing the unit. Selalunya tukar unit yang volume dengan area ni problem. Okay, volume pakai bila? Volume especially when we want to use a formula for Archimedes. Okay, Archimedes. Because formula as for Archimedes is this. Buoyant force equals to density volume gravity. Which is value of gravity is always, sebab eksperimen ni dekat bumi, 10. Okay, always 10. So, kena careful kat situ. Ni volume ni. So, nak pakai nanti, kena make sure this one. Okay, lalu cikgu terang benda ni. Okey, ada tak ada soalan nak tanya untuk bahagian ni? Kalau kita cerita pasal pressure is basically the formula simple je, P equals to F over A. But area kat situ selalu tipu. Area tu kena hati-hati. Okey. Dapat? Dapat cikgu. Okey, done. FB tu apa? Oh, FB tu buoyant force. Lupa pula. Buoyant force. Kadang-kadang dia tak panggil buoyant force, dia panggil distance. Uptress. Okay. So FB bukan Facebook. FB sebenarnya buoyant force. So kalau parent korang main Facebook tu, maknanya dia tengah main buoyant force tu. Okay, dapat tak? Boleh cikgu teruskan? Next question, number 4. So this is a graph. So pressure is defined as force per unit area. Which graph represent between pressure and area? Okay, so mana-mana formula dalam cikgu ajar bab-bab sebelum-sebelum ni pun sama je, mana-mana bab dalam fizik sebab dia matematik. So kalau kita ada PF over A, dah tahu formula dia, and dia tanya relationship between these two, satu atas, satu bawah, that relationship is always inversely proportional. Okay, mana-mana bab pun. So kita tahu kalau inversely proportional, you should know what is the shape of the graph for inversely proportional. So the inversely proportional is A. Okay, kalau B ni kita panggil graph apa? Kalau B kita panggil graf apa? Directly proportional. Directly proportional. How about C? Kalau C tu macam mana pula? Decreases linear with. Decreases linearly. Ataupun decreasing linearly. Okay, ada satu lagi graf. Satu lagi graf dia panggil increasing linearly. Increasing linearly dia ada y-intercept. Okay, kalau dia ada y-intercept, increasing linearly. Kalau D ni constant. Okay. Yang selalu orang confuse, directly proportional, increasing linearly. Okay, kalau ada y-intercept, increasing linearly. Kalau start dari zero, directly proportional. Okay, tapi soalan dia, oh cikgu tak perasan.
Ah, dia perangkap kat sini. Okay, so A, A ni betul kalau ni dekat sini adalah area. AJ. Tapi sekarang ni dia buat X axis dia 1 over A. Kalau 1 over A, jawapan dia B. Okay, bukan A. Jawapan dia B, bukan A. Alright, so ini. Ni matematik. Kalau inversely proportional, okay, kalau relationship tu inversely proportional and kita nak jadikan graf dia directly proportional, boleh. Tapi kita kena buat 1 over A. Okay, 1 over A. Maksudnya, pressure directly proportional dengan 1 over A as a whole. Ni kira sebaris. Pressure tinggi, 1 over A tinggi. Tapi kalau dia buat pressure dengan area je, atas dengan bawah, ini inversely proportional. Okay. Itu inversely proportional. Sebab dia buat 1 over A, maknanya 1 over A tu satu as a whole. 1 over A. So dia jadi directly proportional. Okay, jawapan dia B. Right. So setakat nombor 4, ada satu soalan kira-kira, satu soalan graf, dua soalan konsep. Okay, so sampai nombor 4. Okay, nombor 5 dan nombor 6. So still nombor 5 dan nombor 6 tak ada soalan kira-kira. So ni dia guna wayar halus potong telur rebus. Korang pernah buat ke ni? Potong telur pakai wayar? Tak pernah kan? Okay, tapi cikgu pakai cara macam ni potong apa tau? Potong kek. Tahu tak orang buat kek yang layer-layer tu? Antara cara dia pakai macam ni lah, benang. Tapi dia pakai benang lah, benang. Dia tak pakai dawai. Macam ambil benang and then dia tarik. So kek tu dapat satu layer yang potong tu kira macam cantik lah. Lepas tu bubur krim and then bubur the second layer. Tu kalau apply dalam kehidupan, pressure juga. Tapi kalau macam power gila dah macam chef tu pakai pisau je kan. Dia masalah kalau pakai pisau ni kan dia sengit. Dia sengit. Kalau macam ni kita gerakkan, dia confirm straight bila potong. Okay, the purpose using a thin wire. Kenapa nak pakai wire halus? So a thin wire has a smaller surface area. So bila dia, dia potong tu smaller A, kita akan ada bigger pressure. Okay. Most of the time, selalunya akan ramai student dia confuse between the term pressure and force. Okay, pressure and force. Pressure is when that force act upon an area. Okay. So kalau kita tolak aje, sama juga kalau contoh korang tolak macam bab 2 kita belajar kita tolak kotak, kotak bergerak tu chapter 2. But basically bila kita tolak kotak tu and kotak bergerak macam dalam chapter 2, so that area yang dia tolak, okay, the area that the person push the box, at that area there is a pressure. Okay, ada tekanan. Okay, golf shoe. What is physics concept involved in the situation? Pressure. Okay, sama juga start. Start orang lari. Apa, bukan start, orang panggil apa? Kasut spike, kasut lari tu kan. Pun sama untuk pressure. Okay, diagram show four bags. Same as. Kenapa nak begitu? Same as. Same as maknanya dia ada same weight. Weight is a force. So same force. Okay, so which bag exert the least pressure on the table? So P equals to F over A. Because bag is a solid. Okay, so kita nak least pressure. Least pressure is when the area is bigger. So which one? B. B. Okay, so kita tengok tau dekat meja tau, dekat meja. Tapi kalau kata orang pegang bahu, yang ini yang sakit. Ini high pressure.
Kalau kita kira dekat bahu, nak letak kat bahu, sebab ni area ni kecil. Ni smaller area. So higher pressure on the shoulder. Okay. So soalan kira-kira. Dua soalan kira-kira. Okay, so mass. Dia bagi mass. Area. What is the pressure? Okay. So P equals to F over A. Mass, force kat sini is considered the weight of the car. So the weight of the car is mg. Okay, so 1, 3, 4, 0 times 10, another 0. Over 0.03. Okay, so korang akan dapat. Four point six six six. Yeah. 4.4. Yes. So sinilah. Okay. Betul. Donkey. Alright. Oh. Tak cukup panjang ke? Okay. Sekejap. Ya. Allah Akbar. Terimalah lagu ini. Okay. Right. Satu jawapan dia. Iya. Okay. So again a graph. Tapi sekarang dah masuk subtopik lain. Dah masuk liquid dah. Okay. Cikgu. Yes. For the question tadi tu, dia cakap that the area is for each tyre. So bukan kena times 4 ke? Mana? Cikgu tak baca habis. Each tyre. Each tyre. Satu, ni baru satu tyre. Yep. Thank you. So kena darab 4. Teng. Okay. Mari kita kira balik bersama-sama. 13400 divided by 0.03 times 4. 116. 666. Oh. So dia jadi 1.1 times 10 to the power of 5. 1.12. Okay. Oh, thank you. Cikgu tak perasan yang ni. Each tyre. Okay. So perangkap sama dengan trial. Trial pun perangkap macam tu juga. Tapi beza dia trial, dia pernah bagi gambar macam ni. Okay, dia ada 5 objek. Okay, contoh. Dia kata setiap satu, okay, setiap satu ni 2 kg. Okay, satu tu 2 kg. And untuk setiap satu ni, okay, cuba buat. Untuk setiap satu ni 2 kg. And area dia bawah ni is 0.02. Okay. Cuba cari berapa pressure dia. Dekat sini, dekat atas ni. Right. Kenapa kena times 4? Okay. Kenapa kita kena times 4? Sebab ada 4 tayar. Okay. 0.03 ni satu tayar. Kita ada satu tayar. So, satu tayar berapa? Ha, so tu satu tayar ni. So darab kan ada 4 tayar. Darab 4. Dapat tak? Dapat. Okay. Alright. Yang kat sini
sama juga konsep dia, tapi yang ni perangkap dia adalah macam ni, P equals to F over A. Okay, F dia macam tadi juga, Mg over A. Cuma M dia, kita ada 1, 2, 3, 4, 5. So, dia jadi 5, ada 5 kotak tu. And every kotak 2 kg and darab dengan 10 gravity. Okay, 5 tu 5 kotak. Okay, kemudian over area. Tapi area dia yang ada, yang sentuh ni, 3 je. So, 3 kotak punya area times 0.02. Ha. Okay. So, 5 kali 2 kali 10. Right. And then, darab dengan, bahagi dengan 3 darab 0.02. 166667. Yes. 0.67. Okay. 5 skala. Ah, tu perangkap lah. Okay, clear? Mass kena ambil semua. Tapi area tak payah ambil area semua. Sebab area yang sentuh hanya 3. Okay, that's why dia kata pressure is force of an object act upon an area of contact. Okay, pada area yang disentuh je. Right, so habis kita cover solid, kita masuk liquid. Okay, so untuk pressure of liquid, again, you need to remember the formula. Okay, so untuk solid tadi, P equals to F over A. And korang nampak untuk solid tadi, ada pengiraan, ada dua soalan. Ataupun. Nak jalan, okey. Siapa keluarkan kereta tu? Siapa keluarkan kereta, Naura? Okey. Right. So, P equals to solid, sorry. Nak cikgu kat belakang. H rho G. Okey, H is the height or depth. Kedalaman air kan, and rho is density, ketupatan. Okay, unit for density jangan lupa kg m negative 3. Okay, kg m negative 3, gravity is 10. Ha, so dalam semua-semua ni tak boleh tukar, ni kekal constant, yang lain boleh tukar. So dia tanya what is the relationship between pressure and depth. Okay, pressure and depth sebaris, so deeper depth, deeper pressure. Okay, satu kiri, satu kanan. Nak tengok relationship, first mesti one variable on the left side, one variable in the, on the right side. Okay, kedua, tengok dia punya kedudukan, atas bawah ke selari. So because dia selari, satu line, jawapan dia cacing. Okay, directly proportional. Okay, so again kat sini ada two diver, mass of both diver are assumed to be the same. And dia ada different depth. So secara logiknya, ini hubungan dia adalah any depth dia high, so pressure dia high. Okay, for M, the depth is lower and the pressure is lower. And for depth, tolong measure depth. You need to measure the depth from the surface. Okay, from the surface. Bukan dari bawah, dari atas. Okay, dari atas. So, jawapan kat sini. Okay, the diver in position N experience greater pressure. Okay, the greater pressure. Weight greater, salah. Because when you have a same mass, same weight. Okay, the depth of N greater. Yes, that's the answer. The density higher, no. Because both are in a same liquid. Okay. If both object in same liquid, maknanya same density.
Unless dia buat seorang dekat laut lain, seorang dekat laut lain, ataupun seorang dekat kolam, seorang dekat sungai, seorang dekat laut, seorang dekat sungai, there's a different density because there's a different liquid. Okay, different density. Tapi yang ni air sama. So same density. Okay, the buoyant force is greater. Yang tu kita akan bincang nanti. Tapi kalau dalam case ni, buoyant force dia, okay, kalau kita cerita buoyant force is depend on density, volume, gravity. Okay, density, volume, gravity. So kalau ikutkan, density air tu sama. Density air tu sama. And another thing kat sini, kita start dengan sini dulu. Alang-alang kita cerita buoyant force. Okay, buoyant force first is mg. Okay, for the object. Okay, for the object is mg. Kalau dua-dua orang ni, orang ni lah adalah objek. Okay, both person, person M dengan person N tu adalah objek dia. So dua-dua ada same mass, constant mass, sebab sama mass. Okay, kedua, dua-dua confirm ni constant. Maknanya buoyant force constant juga, same. So berapa weight dia ke bawah? Contoh lah, cikgu buat weight dia ke bawah. Katalah weight dia ke bawah 500 newton. So air kena support dia 500 newton. Dia ni pun sama, 500 newton, berat dia ke bawah. So air akan support 500 newton. So the buoyant force is the same. Okay, apa yang kita nampak different? Different dia sebenarnya tak ada kaitan dengan buoyant force. Okay, different dia tak ada kaitan dengan buoyant force. Okay, bezanya adalah pressure. Sebab tu cikgu kata there's a difference between pressure and force. So the pressure is different. Kenapa different? Because in a liquid, pressure depend on the depth. Okay, buoyant force, force depend on weight of object. So buoyant force kat sini because both have same weight, both have same buoyant force. Okay, dapat tak? So cikgu, kalau macam dua-dua ni sama weight tapi dia immerse in, dia masuk dalam different liquids yang ada different density. Ah, so yang tu different. Okay. Soalan Alia macam ni. Ada dua different density, ada dua different liquid lah. Okay, ni liquid A. C lah, maknanya kata ni laut A. Ini sea water B. Ataupun kita buat senang, river. Satu sea, satu river. Okay, sea and river. So orang sama ni. Orang sama menyelam. Buruknya menyelam. Dah macam baring dah. Okay. Boleh lah kan. Asal kau tahu dia menyelam. Okay, menyelam. Nak nampak real, tangki oksigen. Macam tu. Okay. Kaki dia, tangan dia, tangki oksigen. Gitu. Faham-faham je lah eh. Okay, so dia ni 500 newton. So buoyant force kena bagi 500 newton. Sini 500 newton. So air still kena support dia 500 newton. So in that case, the buoyant force is the same. Okay, the buoyant force is same. Okay. So beza dia dekat sini adalah nanti dari segi dia macam ni tau. Dia nampak yang dekat laut. Okay, sekejap. Okay, tak ada. Okay. So dia case dia masalah dekat sini. Buoyant force dia, density, volume, gravity. Sini pun buoyant force, density, volume, gravity. Okay. So tadi kita dah tahu dah
wind force adalah sama dengan mg for the object. Okay, wind force sama dengan mg for the object, which is orang tu lah. So kita dapat sini 500 newton because the mass is 50 kg. Okay, so kita tahu ni 500, sini 500, sama. Okay, tapi beza dia dekat sini. Ah, ni kita tahu 10 gravity. Okay, gravity 10 ms - 2. Gravity 10 ms - 2. Okay, jadi apa yang tinggal? Ah, density and volume of liquid displaced. Density, volume of liquid displaced. Okay, so kalau seawater, sekarang kita nak cari relationship. What is the relationship between density and volume? Okay, density and volume. What is the relationship between density and volume? So, if you want to find the relationship, number one, tak boleh dia duduk side yang sama. So, dia kena pindah. So, you be like this. Buoyant force equals to density, volume, gravity. Okay, so cikgu dah rearrange. Now, density duduk belah kiri, volume duduk belah kanan. So you have two physical quantity in two side. So boleh cari the relationship. So mathematically, satu atas satu bawah is inversely proportional. So kalau seawater, the density of the liquid in seawater is high, the volume of liquid displaced. Okay, volume kat sini bukan volume liquid. Volume kat sini bukan volume liquid. Volume kat sini kita panggil volume of liquid displaced. Berapa banyak liquid yang terkeluar, ataupun bila dia masuk tu, liquid tu boleh naik berapa banyak ke tak, tak naik sangat, ha, macam tu. Okay, so orang ni masuk, liquid untuk air laut tu tak efek sangat, dia naik sikit je. Okay, dia naik sikit je. Kenapa? Because the density of that liquid is high. Okay, tapi bila dia masuk sungai dengan berat dia yang sama, same weight, same force, so in river, the density of that liquid is low. So bila dia masuk tu, air akan banyak. Bukan terkeluar lah, kira banyak, tersesar. Okay, the volume will be higher. So tu soalan Alia tadi. Kalau dua orang yang sama, masuk liquid yang berbeza. Okay, soalan yang kita jawab, dua orang yang sama mass in the same liquid, okay, cuma dia ada different depth. Okay, cuma dia ada different depth. So if we talk about buoyant force, the buoyant force is the same. Tapi kalau dia tanya pasal pressure, pressure will be different because pressure affected by depth. Buoyant force tak affect by depth. Okay, buoyant force tak affect by depth. Berapa dalam kita pergi, dia still akan, untuk bagi kita balance, our weight will be equal to the force exerted by the water. Okay, dapat tak? Dapat. Okay, next. Okay, so next question is relationship between pressure and density. Okay, pressure and density. Diagram 11 show three similar ball, X, Y, Z, fully immersed in olive oil, glycerin and turpentine respectively. The depth of each ball is the same. Maknanya based on this one, dia ada dalam liquid P, H, rho, G. The depth is the same. Ni tak ubah. Constant. Okay, bezanya density. Okay, so density will be dmv, manipulated variable. G pun tak boleh tukar. Constant 10. So what is the relationship between mv and the pressure rv? Satu dah belah kiri, satu dah belah kanan. So mathematically, if the density is high, the pressure of liquid in that
apa tu, bigger will be higher. Okay, higher density, higher pressure. Okay, soalan dia, which ball experience lowest pressure pula? Lowest pressure. So tak apa, lowest pressure P, H, Rho, G. Lower pressure bila ada lower density. So which one is lower density to petin? Okay, tahu tak tu petin tu apa? Tu petin. Minyak tanah itu. Pelarut. Pelarut. Dia selalunya orang guna untuk larutkan. Bukan minyak tanah. Minyak tanah tak payah tu petin. Minyak tanah apa? Gasoline. Gasoline. Minyak tanah gasoline. Tu petin ni pelarut untuk orang shellac. Shellac kayu. Kan nak shellac kayu tu dia punya pelarut. Okay. Dulu kecil-kecil cikgu selalulah main benda tu. Sebab ayah cikgu tukang kayu. Sekarang dah tak ada dah, tak pandai dah. Kemahiran hidup vibes. Ya, yeah, kemahiran hidup benar. Korang tak ada, korang RBT kan. Korang kemahiran hidup last batch. Betul tak? Korang kemahiran hidup last batch. Tak merasalah robotik-robotik. Tapi itulah robotik-robotik. Anak-anak cikgu nanti you kena robotik. Pening pula aku. Tak apa, cikgu ada. Cikgu ada. Yes. Kalau ada orang yang ada. Kalau orang yang tak ada, kesian pula. Belajar robot. Belajar robot-robot. Bukan semua orang nak belajar robot-robot ni. Baik belajar kemarin hidup. Kemarin hidup macam best sikit lah. Tapi korang. Korang apa? Ekonomi rumah tangga eh? Kalau perempuan di lain kan? Tak. Bukan kena rumah tangga. Kita orang semua sama. Oh, korang semua sama. So korang ambil apa? Perdagangan. Oh, baguslah. Cikgu lu pun tak ada ekonomi rumah tangga kak sebab sekolah cikgu semua lelaki. Aduh. Okay, so diagram it show apparatus setup. Okay, so yang ni sama juga. Okay, ni korang boleh ingat kan? Ini untuk paper 3. Ni paper 3. Okay, tapi kan ada benda penting untuk korang letak dalam paper 3 tak ada dalam gambar ni. Okay, cuba teka apa dia. So ini eksperimen dia adalah dia ambil that diesel funnel. Okay, so the diesel funnel will be immersed in the different depth. For example, mula-mula dia dekat P, after that dia go deeper. Pergi kat Q. Okay. So apa benda yang tak ada kat sini? And benda tu tak ada, korang tak boleh buat eksperimen ni. Ruler. Yes. Ruler. Tambahan dia adalah ruler je. Okay. Tambahan dia hanyalah ruler. So kita kena ada ruler. First ruler to measure the depth. And the ruler to measure the this one. The difference in height kat sini. Okay, the difference in height. Okay, tapi ni bukan paper 3, ni paper 1. What happened to the height of water if the diesel funnel is lowered from level P to level Q? Okay, so dia kalau kita letak macam ni. Okay, so contoh ini dekat P. Ini dekat P. Okay, so P cikgu tanda dengan merah, line merah. So bila kita drop deeper lagi dalam, cikgu tanda dengan warna purple ni, what happen? Bahasa mudahnya should be the pressure will be higher. Why? Because it's a deeper depth. Therefore, the pressure will be higher. So pressure will be higher, so dia akan lagi tolak liquid ni turun. Tolak belah sini lagi naik. Jadi apa jadi kepada H dia? Untuk purple, H dia akan bertambah. Okay. Right, dapat tak apa yang cikgu cuba lukis tu? Okay, cikgu ulang balik yang purple ni. So, when you drop deeper, the water will give higher pressure. Okay, higher pressure dekat sini. So, this water yang ada dalam U-tube turun. Dia turun and dia naik on the right side. So, now the H
will be bigger. Okay, so what happened to the H? Increase. Okay, sama juga dia boleh buat soalan yang sama. Dia kata yang ni water. Okay, we maintain the position of the distal funnel. Kita maintain kan, kita duduk stay je kat situ, dekat P, tak ubah. But we change the liquid. Okay, instead of water, kita ganti dengan, for example, sea water. Tapi boleh ganti dengan sea water. So what happened? Okay, try to think. Cikgu kekalkan dia dekat P, but I change the water with sea water. Apa jadi? Apa jadi kepada H? Higher or lower? Higher. Higher. Okay. How about kalau cikgu ganti dengan cooking oil? Kalau cikgu ganti dengan cooking oil, instead of water, I change to cooking oil. So what is the difference between cooking oil and water? Siapa lagi higher density? Water or cooking oil? Water. Water. Yes. So water, the density higher. Tak tahu. Okay. Eklan, eklan. Wait, terkejut je. Nora nak apa? Nak makan, okay lah. Nora pegang please. Nora pegang. Okay, thank you. Alright. Okay, again. Water dengan cooking oil. So water higher density, cooking oil lower density. Okay, macam mana kita nak tahu higher density, lower density? Kalau kita mix the liquid, whichever liquid on the top is lower density. Mana-mana liquid yang duduk kat bawah, higher density. So lepas ni bolehlah cuba ambil liquid-liquid yang ada kat rumah. Kan, campurkan. Tengok mana higher density. Contohnya kat rumah korang ada apa lagi? Minyak masak, air. Apa lagi ada? Fresh milk. Fresh milk. Boleh? Fresh milk. Lepas tu korang ada apa tu? Kalau korang ada yang buat kuih tu, dia punya apa? Coloring tu. Coloring buat kuih. Ambil ya, apa semua, semua kau campurkan. Tengok. Siapa duduk atas, siapa duduk bawah. Goncang dulu, goncang, lepas tu biar. Tengok siapa duduk atas, siapa duduk bawah. Tapi certain liquid dia ada, dia apa? Macam mana cakap? Dia akan mix tau. So dia tak ada, dia tak ada, korang tak nampak lah layer tu. But it's okay, daripada situ kita boleh nampak which one has higher density. Okay, number 13. Diagram 11 show apparatus to measure water pressure. Okay, dia sama pakai alat tadi. Tapi bezanya dekat sini, dia masih lagi distal funnel, masih sama. Okay, cuma kat sini dia tanya, what is the water pressure at X? Berapakah water pressure dekat X? Okay, so kita nak tahu berapa water pressure kat sini. Berapa water pressure kat situ, berapa pressure dia. So it depend on the depth. Tapi kita tak tahu depth dia. Kita tak tahu depth dia. But it's okay because kita tahu berapa height yang berubah kat sini. So berapa height yang berubah kat situ. So selain daripada kira guna H rho G, okay, so kita boleh tengok juga the difference in height. So in this case, what is the pressure of the liquid? The pressure of the liquid is equals to 3.8 centimeter mercury. Okay, Hg is mercury. Okay, so that's the pressure of liquid, 3.8 times 10 at 3.8 centimeter mercury. Tapi tu liquid. Okay, kita jangan lupa yang liquid ni, ni terbuka ni. Okay, so bila dia terbuka, we need to consider the presence of atmospheric pressure.
So the pressure of that liquid sebenarnya adalah 75 plus 3.8 centimeter. So you get 78.8 centimeter mercury. Okay. So kita plus. Dapatlah 78.8. Nora, what you doing? What do you want? Nak air this? Ini air. Welcome. Okay, next one. Okay, setakat ni ada soalan nak tanya? Okay. Hello? Siapa cakap tadi? Ada soalan nak tanya? Okay. So, number 14. Okay. Number 14, ramai juga yang terconfused sebab dia tak faham diagram. Okay, so diagram show an empty bottle tied to a load in the water. Okay, botol tu terapung sebab dia diikat. Nampak ni? Dia kena ikat load ni. So dia tak boleh nak naik. Okay, that's why dia terapung kat situ je. Dia tak boleh nak naik. Stay in the same position. Okay, soalan dia. Which change will increase the pressure? So pressure on the bottle. Okay, pressure on the bottle. So bottle tu memanglah dia solid. Tapi pressure on the bottle, siapa yang bagi? So yang bagi pressure on the bottle is the liquid. Basically kita nak kita tengok the pressure of liquid. So what is the formula? H rho g. Okay, so dia nak increase the pressure. How? Okay, apa jawapan korang? Okay, anyone with an idea? Shorten the string. Shorten the string. Okay. Kenapa kita tak nak ambil contohnya decrease the depth? Kalau decrease the depth, bukan duduk lagi bawah ke? Tak, decrease the depth naik lagi atas. Decrease the depth naik lagi atas. Sebab kita kena faham depth. Depth is measured from the surface. Okay, dari surface. Kalau decrease the depth maksudnya height dia makin rendah. Okay, decrease the depth means height will be lower. Okay, use heavier load. Kenapa tak pakai use heavier load? Mass tak effect. Okay, mass tak effect satu. Satu lagi load tu dekat bawah. Kalau kita tambah heavier load pun, dia memang akan tenggelam sampai basement pun. Mana boleh dia turun bawah lagi? Maksudnya dia akan stay at the same position. So ni tak effect. Okay, so submerge the bottle in less denser. Okay, kalau kita letak less denser, kita pun dah tahu dia punya pressure H rho G less denser, less density, lower pressure. Okay, so jawapan dia bola. Okay, next. Again, the question is giving three different liquid, same depth, same height. Okay, three different liquid, same height. So that mean this question is to study relationship between the density, because you have three different liquid,
what is the relationship between density and pressure? Okay, so which one ada higher density dulu? Kita start dulu. Which one has higher density? Salt water. Salt water is the highest. Okay, the density is the highest. After salt water. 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 Okay, water and density of oil is the lower. Okay, so kat sini, density of Z higher than density of X and higher than the density of Y. So effect dia apa? Effect dia, the pressure of Z higher than pressure of X higher than pressure of Y. So when the pressure of Z higher, the water spurt out further. Maknanya distance untuk Z tu lebih jauh. Okay, so which arrangement is correct? So Z lebih besar dari X. Okay, and Y. Sekejap, kenapa susunan dia tak betul ni? Jawapan A dengan B sama. Haa, A dengan B jawapan dia sama. Tukarlah mana-mana kita nak tukar. Korang suka huruf apa? Kita nak dapat 9A kan? Okay, bolehlah. Z, X, Y. Korang ambil 9 ke? 9 ke 8? Ke 10? Ada ambil 10, ada ambil 9. 10, 9. Ada ambil 8 tak? Ada. Ada tadi, bukan kita orang lah. Yeah. 8 tu kira minimum kot, tak salah cikgu. 8 ke? 8 saja minimum. Okay. Korang dah tahu kan nak masuk universiti sekarang dah pakai merit, tahu kan? Merit? Tak tahu. Merit maksudnya dia macam kalau even kita skor 9A pun tapi kawan kita skor 7A. Tapi dia punya markah merit walaupun dia 7A, markah merit dia tinggi. So dia yang lebih layak daripada yang 9A tu. Oh. Merit apa? Merit tu macam merit di merit lah. Alah tu yang sekolah punya. Ni macam dia merit merit macam ni macam korang punya curriculum, korang punya everything ah, everything. Everything is considered. Dia tak tengok result exam semata-mata. So if you have any extra curricular yang korang buat mana-mana lah, masuk pertandingan ke apa-apa ke, even yang luar sekolah pun nanti korang ni kan juga. Kira dia tengok all-rounder lah cikgu. All-rounder, yes. Cikgu rasa dia starting last year tapi this year macam obvious gila lah sebab ada. Nanti cikgu tanya dengan student SPM yang baru dapat result tu. Ada seorang student tu dia tahu nak kira macam mana. Dia ambil berapa subjek je? Kalau korang science stream, dia hanya tengok kepada 7 subjek. Tak silap cikgu lah. Dia ada list subjek dia. Kalau korang ambil ambil yang non-science, dia ada tengok subjek dia. And korang punya, bukan korang punya batch lah. Start daripada tahun lepas ke tahun ni, yang nak masuk universiti tu, dia tapis ikut kita punya result. Maksudnya kalau, contoh. Okay, korang nak ambil, katalah korang nak ambil medik. Contoh je. Okay, contoh nak ambil medik. Tapi korang punya result tu dengan merit korang tu tak capai untuk ambil medik. So memang bila nak isi that UPU punya form, korang nak isi untuk orang kata apa, apply, nak minta U mana, dia memang terus tapis siap-siap. Tak ada universiti yang korang nak lah. Tak ada course yang korang nak tu. Dia akan bagi course based on kita punya result. So tu dia punya kelemahan sikit lah. Kelemahan dia kita tak boleh nak pilih ikut yang kita suka dah. And kalau korang sciences, nak ambil yang non-sciences pun tak salah cikgu dah tak boleh. Contoh tiba-tiba korang nak ambil law ke, tiba-tiba kan, dia macam, tapi korang ambil sciences, so dia macam tak bagi lah. Macam tak ada dalam pilihan. Pertandingan dalam sekolah tak terima. Sekolah terimalah. Apa-apa je. Dia tak nak tengok ni. Dia tak nak tengok orang yang tak boleh tak boleh kerjasama dengan orang lain macam tu. Maybe macam tu lah.
rasanya lah kot. Yeah, this one is for local university. Yes. So if you want to apply UPU, okay, cikgu cakap ni pasal apa panggil? IPTA. IPTA. IPTA Awam, Institute Pengajian Tinggi Awam. Tapi kalau korang nak pergi swasta, itu depend lah mana-mana result boleh. Cik Sofina ingat merit tu. Not merit. Bukan merit kahwin tu. Korang panggil apa? Merit kat kan? Ke merit? Mana lah cikgu? Saya tak fikir macam tu pun. Siapa yang cakap? Alia. Apa gua ni? Alia. Kau yang fikir macam tu? Alia lah ni. Let, jangan gaduh. Okay. Tapi cikgu, kalau macam UM tak tengok extracurricular? Oh no, tak. Dia tengok. Because sekarang korang punya ni macam ni tau. Korang punya sistem hanya satu sistem. Kalau zaman cikgu dulu, kalau korang nak apply matrik, kena apply lain. Korang nak apply IPTA, apply lain. Korang nak apply apa lagi. So dia ada lain-lain tau. Sekarang under one system. So siapa yang dapat matrik? Kalau dulu, zaman cikgu macam dulu, cikgu dapat matrik, cikgu dapat asasi. So cikgu dapat dua. Oh. So I can choose. So korang punya tak boleh choose. Ni sebab apa cikgu? Sebab corona ke sebab senang sangat? Bukan sebab corona, dia sebab macam ni. Okay, pertama what happen is sciences selalu ambil course yang non-sciences. Oh. So orang yang non-sciences, even result dia bagus, dia tak dapat tempat because sciences dah cover tempat dia. That's the part yang I think the reason kenapa dia buat one system, under one system. So you nak masuk matrik ke, you nak masuk IPTA ke, semua under one system, one application. So lepas tu dia tengoklah, dia akan hantarlah kita kat mana-mana yang based on our result and everything, ikut merit yang cakap merit tadi tu. So kalau merit korang tinggi, korang ada kelebihan untuk apply to the course yang korang nak. So untuk tu dah kita orang isi borang PAJ SK yang usahakan hidup ke? Ya, benaran gitu. So borang-borang yang korang kena isi, activity, curriculum, everything tu, itu really important for if you want to apply for IPTA. Tapi kalau korang nak apply IPTS, tak kisah. IPTS, kalau contoh korang nak pergi overseas sekalipun, tak kisah. Sebab selalunya overseas pun dia consider if you can pay, you can come. So tak ada masalah ha. Unless korang nak scholarship, that's different thing. Okay. So kalau saya ambil pure science, saya tak boleh masuk business school lah. Boleh, tapi bukan IPTA lah. You can try, tapi sebab sistem dia dah tapis tau. Maksudnya, bila kita apply tu, business school dah hilang lah. Sebab kita sciences. Macam tu. Itu kalau IPTA, tapi boleh je, korang boleh apply. No worries. Okay, cuba. Cikgu pun pasal merit tu cikgu baru tahu, sebab tu cikgu cerita kat korang. Kerja terus ada kat MedD. Ramai je yang kerja MedD, doktor pun kerja kat MedD. Okay. Right. Okay, so kita pergi nombor 16. Sekarang kerja tak ada. Doktor pun kerja kat MedD tau. Cikgu ada student yang balik daripada Egypt ambil medik, tak ada placement lagi, dah tahun kedua, tahun ketiga. Even siapa yang datang kelas cikgu yang dekat Ahlan tu, kan ada kawan cikgu yang datang, Abang Aiman tu. Dia tu ambil perguruan, dah 3 tahun tak ada tempat lagi nak jadi cikgu. Right. So diagram 3 show water spurt out from a container. Okay, sambung balik. So kat sini dia ada different depth. Okay, dia ada different depth. So ni depth A, sini depth B. Okay, so kita tengok A, because the height A is lower. So height
of B is higher. Okay. So B, the water spurt out further because at B, water has higher pressure. Okay, so kalau korang nak terang, dalam paper tu terangkan macam tu. Maksudnya, the first one yang kita kena cerita is the depth. Okay, effect depth after that is pressure. Lepas tu, water spurt out. Okay, so the greater the depth, the greater the pressure. That's it. So the pressure of water does not affect by volume. Dalam formula tak ada langsung volume. Tak ada langsung volume. So boleh padam. Because pressure of liquid only depend on the depth, density, okay, and gravity. Okay. Next, Kumar and Abu. Kumar dengan Abu pergi memancing. The bait used sink 7 meter into the lake. What is the water pressure exert on the bait? Okay. So, pressure, the depth, density, gravity, 7 meter is the depth. Density is 1000 kg over m cube. And gravity 10. Okay, so M potong, 1 potong. M potong, okay, tinggal 1. So, kita dapat kat situ kg M negative 1, S negative 2. So, ini Pascal. So, dapat berapa? 7,000, 70,000. 70,000, this one. E. Okay. Right, okay tak ni? Ke masih terfikir-fikir pasal universiti? Relax-relax, ada masa lagi. Korang pun cikgu tak tahu masuk universiti bila. Exam dah tahun depan. And, pening cikgu. Okay. Ya cikgu, okay. So ada tanya. Cikgu, yes, what? Cikgu, then how to get sijil now? Huh? Maksudnya apa? Oh, maksudnya kalau tak ada apa-apa extracurricular. Eh, takkan tak ada. Sure ada. Tak ada langsung ke? Eh, ada. Like, kalau kita pergi macam pergi pertandingan ke apa ke, even singing competition ke, tu pun kira as extracurricular. E-sports. E-sport, yes. E-sport. E-sport pun ada. E-sport kalau korang pergi join e-sport and dapat sijil. Itu dah ni dah. Ambil je benda-benda. Another thing yang korang boleh buat, mungkin you can go for online courses. Okay, ambil benda-benda online courses. So nampak macam korang ni orang yang rajin. Sekolah rendah punya boleh tak? Sekolah rendah, cikgu rasa universiti tak tengok ke? Dia tengok sekolah menengah. Sekolah rendah guna untuk apply sekolah menengah. Sekolah menengah apply untuk universiti. Okay. Nora, what are you doing? Okay. So, yang ini pula. Okay, kapal. Oi, yang ini pasal buoyant force ni. Macam mana boleh sesat kat sini ni? Okay, ni pasal buoyant force. Ni yang kita cerita tadi. Ini yang lebih kurang macam soalan Alia tanya tadi. Kalau dua makhluk yang sama, mass, tapi duduk dekat different liquid. Ha, inilah kisah dia. So, contohnya this is a ship, identical ship. Okay, this ship for example letaklah berapa tadi? Contoh je lah. 1,000. Padahal mana boleh ship 1,000. Hantar je 1,000. So water need to support 1,000 Newton. Okay, in the river, the mass is the same, the weight is the same, 1,000 Newton. So sea water kena support, still 1,000 Newton. Tapi apa different dia? Different dia nanti adalah same buoyant force.
but different density. So based on the formula, buoyant force, density, volume, gravity, buoyant force is constant, gravity is constant. So density and volume. Okay, so buoyant force, density over volume. Sea water, river water, density low, volume is high. Okay, volume apa? Volume of water displaced. Okay, volume of water displaced tu kat mana? Okay, korang tengok ni, kapal ni, dia macam tenggelam tau. Macam tenggelam sebab air naik banyak. Okay, volume of water displaced. Water yang naik ke atas tu displaced banyak. Tapi in sea water, kita nampak bentuk kapal tu because volume air yang naik. Okay, volume yang naik ni sikit. Density is high. Volume of water displaced is low. Okay, term kena betul. Volume of water displaced. Okay, so kat sini comparison dia is the density of liquid. Bukan density of a ship. Density of the liquid. So density of the river less than the density of seawater. Cacing. Hati-hati tau. Ni density of ship. Okay. Density of ship is mass over volume. Okay. Mass over. Ni bukan volume displaced. Ini untuk kapal. Untuk ship. Okay. Untuk objek. So untuk objek, volume ni bukan volume displaced. Volume objek. Ada beza kat situ. So mass. Kalau kapal mass sama, bentuk dia sama, volume dia sama. Okay, volume dia sama. So basically density dia sama. Density of ship is the same. Density of the liquid is different. Okay, density of the ship is the same. Because both ship same mass, same volume. So kena hati-hati kat situ. Jawapan ni cacing. Okay. Alright, diagram 11 show a submarine. Okay, sama juga ni. Depth. Okay, so dia tanya, what is the depth of a submarine if the total pressure is that one? Okay, the total pressure is not the pressure of submarine tu. Pressure daripada water tu. So the pressure, height, density, gravity, you want to find the H, P, rho, G, 2.06 times 10 to the power of 7 over 1.03 times 10 to the power of 3. Okay, to power eh. And times 10. Okay, so kita bahagi. So 2.06 bagi 1.03. Dapat 2. 2 kali 10 kuasa 3. Ayam. Bersamaan 2, 1, 2, 3 meter. Okay, bersamaan 2 kilometer. So submarine tu berada pada kedalaman 2 kilometer. Jauh juga tu, 2 kilometer. Okay, 2000 meter. Okay, habis kat situ. Okay, ni gas pressure. Korang ada kelas sekolah ke hari ni? Ada. Ada, okay, okay. So ada tu banyak lah. Okay. Alright. Ada, kita simpan yang ni dulu lah. Okay, ada, kita simpan yang ni dulu. Cikgu stop dulu. Alright. Settle. Okay, so itulah dia tadi kita punya bab. Tapi tadi baru sampai liquid.
baru nak masuk gas, tak sempat masuk gas. Okay, maknanya kita cover dua subtopik lah. Paper 1, dua subtopik. Sebab dia ada 6 subtopik je. So, kita baru cover dua subtopik. Tak sempat yang lain. Okay, so itu je untuk hari ni. Okay, korang boleh rehat dulu sementara nak tunggu kelas sekolah pukul 10 eh? Pukul apa hari ni? Yes, pukul 10. Pukul 10, okay. Ya, pukul 10. Okay, so relax-relax. Jangan stress-stress pasal yang apa, masuk U tu. Ada banyak cabang, no worries. Tu nanti kita cerita kemudian. Itu cikgu cerita tu IPTA, IPTA bukan IPTS. Jangan risau. Bukan IPTS, bukan international, bukan overseas, tu cerita lain. Okay, right. So itu je, kita rehat dulu. Kita jumpa esok. Eh, tapi esok malam eh? Kalau ikut jadual ni malam. Malam ke pagi ke ikut jadual ni malam? Betul. 8:30, 10. Nanti betul, cik malam. Malam eh? Okay, so kita jumpa esok malam. Okay, selamat berehat semua. Bye-bye. Bye cikgu. Bye cikgu. Okay. Thank you. Assalamualaikum. Thank you. Welcome. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.